بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وآله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله العظيم. اللهم افتح لنا أبواب فضلك وانشر علينا خزائن رحمتك. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. وبجاه سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبركاته وأسراره وأنواره ومعارفه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة أي الجنة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Adapun kemudian daripada itu, maka berkata al-faqir, al-da'if, al-raji, afwa rabbi al-latif, Muhammad khairil anwar bisyafi'i ar-rabbani al-mujaddidi at-tiryaqi. Ini satu risalah yang kecil, yang kecil kirimnya, insyaallah manfaatnya besar kan. Jadi apabila disebutkan risalah yang kecil, maka di situ ada isyarat
Syaratnya ialah risalah ini sedikit lafaznya, yang lafaznya adalah sedikit tetapi maknanya banyak. Di mana isyarat risalah kecil artinya itu adalah isyarat kepada Allah. Lafaz-lafaznya ialah sedikit yang ringkas, tetapi maknanya amat banyak dan juga amat luas, insyaallah. Yang bermanfaat, insyaallah. Yang bermanfaat artinya memberi manfaat, jadi berguna. Yang bernama yang risalah ini yang bernama Imamul Arifina, artinya himmah dan cita-cita. Jadi itu kita beri atau tafsir, dan cita-cita bagi atau tafsir. Nah, tafsir bagi himmah. Apa makna himmah? Cita-cita orang-orang arif. Maka kita kena pahami bahwa ada bagi orang arif ini beberapa perkara yang patut kita kena tahu. Mudah-mudahan kita juga dapat mengikuti mereka itu. Kan? Jadi orang arif ni mereka ada hal-hal mereka dibagi hal-hal Qur'aniyah. Orang arif ini juga mereka ada himmah mereka, cita-cita mereka, matlamat mereka, hala tuju mereka. Terus orang arif juga mereka ada pakaian mereka, pakaian orang arif. Orang arif juga mereka mempunyai makanan mereka, minuman mereka. Orang arif juga mempunyai maksud mereka, tujuan mereka. Orang arif juga mempunyai isyarat mereka, dan banyak lagi yang bersangkut paut dengan orang-orang arif ini. Maka salah satu daripada yang kita nak bincangkan mengenai orang-orang arif di dalam risalah ini ialah khususnya kita bincangkan mengenai himmah mereka, iaitulah cita-cita mereka, matlamat mereka. Ini khusus. Adapun ahwal mereka, pakaian mereka, makan minum mereka, isyarat mereka, dan tujuan mereka itu kita terbincang dalam risalah ini. Tetapi akan dibincang dalam satu risalah lagi yang kita sedang tulis, iaitulah Ahlul Haqq wal Arifuna Billah. InsyaAllah
itu akan dibincangkan di dalam risalah. Salam yang satu lagi bincangkan mengenai hal-hal Qur'aniyah mereka, hal-hal dalam mereka, hal-hal spiritual mereka, dan juga bincang mengenai pakaian mereka, makanan, minuman mereka, isyarat-isyarat mereka, dan lain-lain lagi yang sangkut paut dengan mereka itu, insyaAllah. Maka dalam risalah dalam itu akan dibincang panjanglah sedikit dari beberapa bincangan di dalam risalah ini. Baik. Nanti bila masa kita baca ya, insyaAllah. Jadi dalam risalah ini dalam membincangkan mengenai Imamul Arifin Allah, maksudnya cita-cita himah dan cita-cita orang-orang yang arif. Siapa orang arif? Yani, tengok kitab balik, yaitu sudah tersedirkan balik apa maksud orang arif itu. Dia kata yang mengenal, yakni orang-orang yang mengenal Allah. Itu maksud arif itu, yang mengenal Allah, yakni orang-orang arif itu ialah orang-orang yang mengenal Allah Ta'ala. Itu bagi orang arif kan, sebab perkataan arif itu diambil daripada perkataan al-wafa yang arifu, dan masdarnya ialah ma'rifatan, masdar bimi. Al-wafa yang arifu ma'rifatan. Isim baginya fahuwa arifun ma'rufun kan, arifun sebaiknya arifun orang yang mengenal. Baik. Jadi orang yang mengenal ini sendiri kenal Allah. Maka kita kena paham mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan jalan apa? Ada dua. Ada mengenai Allah Ta'ala dengan jalan i'tiqad, yaitu dia yakin, itu orang bagi i'tiqad. Dengan jalan i'tiqad Allah Ta'ala itu ada, i'tiqad Allah Ta'ala itu sedia, i'tiqad Allah Ta'ala itu kekal, i'tiqad Allah Ta'ala itu bersalahan dengan segala yang baru. Seterusnya lah, i'tiqad Allah Ta'ala itu berdiri dengan sendiri, i'tiqad Allah Ta'ala itu besar, kuasa, dan seterusnya lah, sifat-sifat Allah Ta'ala. Itu kita bagi mengenal, tapi mengenal dengan jalan i'tiqadi, yakin. Nah, kata Allah ada, yakin kata Allah Ta'ala itu sedia, kekal, dan seterusnya. Baik. Itu kena dengan jalan i'tiqad. Ada poin yang kedua, dibagi mengenal Allah Ta'ala dengan jalan syuhudi atau tauqi. Itu kan jalan syuhudi, memandang mata hatinya, pandang mata hatinya kepada af'al Allah dengan makna tiap-tiap benda yang berlaku dan yang terjadi di dalam alam ini semuanya adalah daripada perbuatan Allah. Ya itu. Ataupun dia mengenai dengan jalan syuhud asma, pandang nama-nama Allah, begitu seterusnya.
Ataupun dia mengenai Allah Ta'ala dengan jalan syuhud sifat, kenal Allah dengan jalan memandang mata hatinya kepada sifat-sifat Allah. Ataupun dia mengenai Allah Ta'ala dengan jalan syuhud, jadi pandang mata hatinya akan zat, jadi dia pandang dengan mata hatinya la mawjud fil wujud illallah, tidak ada yang sebenar-benar ada di dalam alam ini melainkan Allah cuma yang ada, sebenar-benar ada. Maka mengenai kesemua ini kita panggil mengenal dengan jalan syuhud atau dengan jalan kasyaf, ataupun dengan jalan zauqi asal dapat dengan pandangan mata hati. Baik, maka yang dimaksudkan dengan arif di sini, arif mana? Yaitu arif inilah, yaitu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan syuhud, dengan jalan syuhud, pandang mata hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ada sini, ini yang di sini, yang dimaksudkan di sini. Jadi kita kembali balik kepada cita-cita mereka, himmah para arif ini lain tak bukan mereka Allah. Cita mereka ialah Allah, Allah saja, tidak ada cita-cita yang lain. Baik, itu tajuk kitab ini, Imamul Arifin, cita-cita yang arif, artinya orang yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan syuhud, dengan jalan zauq, yaitu dapatan dengan mata hati, pandang dengan mata hati. Maka ma'rifah di sini tidak dinamakan dia ma'rifah khasah atau ma'rifah dzauqiyah, namun ma'rifah yang khusus atau ma'rifah yang jenis khasah, dapatan dengan hati, syuhud dengan mata hati. Itu itu nama kita. Itu dia masuk terus yang itu, dan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga hamba meminta dan berharap kepadanya, kepada Allah juga, minta berharap bahwa itu maf'ul bagi minta dan berharap itu bahwa memberi manfaatnya ya Allah dengannya, dengan risalah yang kecil ini, manfaat bagi diri Allah sendiri dan kawan-kawan Allah dan muslimin muslimat sekaliannya, bijahi sayyidil arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya'i wal mursalin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Baik,
Nah, kita tengok muka surat seterusnya. Kata mu'alif hafizahullah ta'ala, ketahuilah bahwa himmah itu himmah itu jadi inda sufiyah. Himmah jadi himmah di sisi ulama sufi dan di sisi ulama tasawuf. Apa makna himmah? Sebab apa? Sebab pelajaran yang kita pelajari ini adalah pelajaran tasawuf. Jadi kita bincang himmah di sisi ulama tasawuf, bukan himmah di sisi ulama bahasa. Kalau himmah di sisi ulama bahasa, ulama lughah, maka boleh kita terjemahkan himmah itu dengan makna semangat, semangat. Di situ semangat, himmah yang tinggi, maksudnya semangat yang tinggi. Boleh kita terjemah semangat. Dan boleh juga kita terjemah himmah dengan mana minat. Minat kita yang sangat kuat, minat kita yang sangat mendalam. Nah, itu bagi juga himmah. Minat itu bahasa, dari segi sudut bahasa kan. Jadi bila kata himmah dari segi sudut bahasa, maka namanya terlampau umum sangat. Ya, dia terlampau umum sangat dan juga terlebih umum. Maka bukan murad, bukan maksud di sini. Ada poin yang dimaksudkan, yang dikehendaki dengan himmah di sini ialah himmah inda sufiyah, iaitulah di sisi para ulama tasawuf, ulama sufi. Baik, apakah makna himmah di sisi ulama sufi? Dia kata ialah kekuatan tekanan atas terdorong hati pada kekuatan tekanan atas makhluk atau kan, tekanan atas terdorong hati. Terdorong itu pada menuntut suatu, itu mana himmah. Seperti kita uraikan dulu dalam kitab Ulumul Himmah, maknanya satu dorongan yang kuat yang mendorong kita untuk menuntut atau mencari sesuatu yang dituntut itu. Macam yang kita nak cari apa? Contohnya lah, seperti satu orang itu pasal dia sanggup menggali tanah sehingga berpuluh-puluh meter, kadang-kadang sampai 10 meter, 15 meter ke dalam, sampai kadang-kadang sampai 20 meter ke dalam. Pasal dia sanggup menggali tanah. Apa tekanannya? Apa rangsangannya? Apa dorongannya? Dorongannya yang kuat, yaitu kerana dia nak menuntut air. Kan, macam yang orang korek telaga sampai 3 kaki, 4 kaki, tak ada air ni, tak jumpa mata air lagi. Korek lagi sampai 6 kaki pun tak jumpa lagi mata air. Korek lagi sampailah 9 kaki, 3 kong,
Kok 3 kaki ya? Lembu 3 biji, akulah 4 mata ya. Itu bagi tekanan yang kuat kerana nak menuntut ya. Maka tekanan kuat tadi semangat dia nak korek lagi, korek lagi sampai bertemu mata air, terpancar air daripada bumi kekuatan. Itu namanya hikmah. Itu contoh tadi. Begitu juga orang arifin, mereka mempunyai hikmah. Orang-orang yang arif, orang-orang yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka mempunyai cita-cita yang kuat, tekanan dan rangsangan yang kuat untuk menuntut sesuatu. Apa yang mereka tuntut? Yang mereka tuntut adalah Allah, yakni ridha Allah, cinta Allah. Itu yang mereka tuntut. Maka ada tekanan mereka lah. Bila mereka nak cari ridha Allah, apa yang menekan? Ridha Allah tu yang menekankan ni. Mereka buat semata-mata nak cari ridha Allah. Baik. Maka kita tulis. Kita tulis dan kata menuntut sesuatu atau menuntut sesuatu. Tulis itu. Yang jika sesuatu yang dituntut itu mulia, contoh seperti ma'rifat Allah Ta'ala dan tuntut keridaan Allah Ta'ala, maka dinamakan himmah yang tinggi. Itu maka dinamakan dia himmah yang tinggi. Dan jika yang dituntut itu hina, seperti contoh seperti menuntut dunia dan seumpamanya, maka dinamakan dia himmah yang hina, yang rendah. Himmah yang hina lagi rendah. Jaga tu. Jadi himmah ni dia tengok di atas tuntutan kita. Kalau kita menuntut satu benda yang mulia, itu dinamakan himmah yang mulia. Kalau kita menuntut satu benda yang hina, yang kecil, maka itu dinamakan dia himmah yang kecil, yang hina. Jadi lihat itu, tengok di atas apa yang kita tuntut, yang kita cari. Kalau kita mencari sesuatu yang mulia, insya-Allah himmah kita itu himmah yang mulia tinggi. Kalau kita mencari sesuatu yang hina, maka himmah kita itu dinamakan dia himmah yang hina, yang kecil. Dia bergantung di atas himmah tadi. Kekuatan cita-cita kita ada pada dia. Gitu. Kan? Contohnya lah, seperti kita berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya lah, buat ibadat pada Tuhan. Ada orang yang buat ibadat hikmah dia kerana apa? Nak pahala, nak syurga, nak anak bidadari, mak tinggal, kan? Istana nikmat di dalam syurga dan sebagainya. Maka himmahnya ialah benda tu. Tapi ada orang yang berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan kerana tu, tapi mereka berbuat ibadat kepada Allah ialah kerana nak cari ridha Allah, nak cari keampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ikut himmah mereka.
Nah, maka cita-cita orang arif, himmah orang arif tak lain tak bukan melainkan Allah. Itu bagi cita-cita tinggi. Baik. Maka kita dengar disebut dan berhadap hati atau apa pada kata kekuatan dia. Jadi yang kata himmah itu ialah berhadap hati dan tujuh hati. Tujuh itu kita terjemah daripada qasad, berhadap hati dan tujuh hati. Berhadap tujuh itu dengan sekalian kekuatannya, kekuatan hati. Tapi kekuatan mana yang bangsa rohani? Lah kita panggil kekuatan dalaman, spiritual. Kekuatan dalaman hati dia itu sebenarnya mana? Yaitu berhadap hati dan tujuhnya hati dengan segala sekalian kekuatannya yang bangsa rohani itu berhadap tujuh kepada hadrat Allah Ta'ala. Itu dia bertanya alaina, apa makna hadrat Allah? Itu kita kena faham. Hadrat Allah yaitu juga dinamakan dia hadrat mutahharah, hadrat yang suci. Hadrat Allah juga dinamakan dia hadrat muqaddasah, dipanggil hadrat yang bersih, suci. Maka kata ulama, tidak dapat masuk di dalam hadrat Allah itu melainkan orang yang suci, orang yang bersih. Tidak boleh masuk di dalam hadrat Allah Ta'ala itu melainkan orang yang suci, orang yang bersih. Tak boleh masuk. Kalau gitu apakah hakikat hadrat Allah? Hakikat hadrat Allah itu yaitu dua makna. Pertama, rafu sutur, terangkat segala tabir, tirai-tirai hijab, yang menghijabkan antara seorang itu dengan Allah. Dan yang kedua, hadrat Allah itu ialah dawamul hudur, sentiasa berkekalan hadir hatinya, ingat, kenang, syuhud, musyahadah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya hadrat Allah. Itu namanya hadrat Allah. Baik. Maka hadrat ini seperti mana dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirmankan, Tuhan sebut la yamassuhu illal mutahharun, tidak boleh menyentuh akan Al-Quran kecuali orang-orang yang disucikan, orang-orang yang dibersihkan. Maksudnya apa? Maksudnya seorang itu kalau makna zahir, seorang itu tidak boleh pegang Al-Quran kalau dia tidak ada wudu. Kalau dia hadas besar, janabah, junub, dia tak boleh pegang Quran, tak boleh sentuh Quran, tak boleh baca Al-Quran, tak boleh bawa Al-Quran. Baik, kalau nak sentuh tak boleh, nak baca tak boleh, nak bawa pun tak boleh, bagaimana kita nak memahami isi-isi di dalamnya? Sebab nak faham kena baca, nak faham kena beli tengok, nak faham kena kaji.
Tak gitu. Itu. Sebab tu hari ni banyak orang boleh baca Quran, tapi dia tak faham Al-Quran. Banyak orang pandai baca Quran, tapi dia tak faham isi kandungan Quran. Bagaimana nak memahami kerana dirinya tak suci, dirinya tak bersih. Jadi orang yang tak suci, tak bersih, dia tidak boleh faham Al-Quran. Kan? Dalilnya tengok dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman, Tuhan kata, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Aku akan palingkan daripada memahami ayat-ayat aku. Tuhan paling daripada orang-orang yang berkabur di atas muka bumi ini dengan tidak sebenar. Jadi takabur itu satu penyakit, satu kekotoran, najis maknawi bagi yang ada dalam hati kita. Orang yang ada sifat takabur, sifat ego, dia tidak akan dapat memahami Al-Quran. Tuhan palingkan. Bagaimana dia nak memahami? Kerana Al-Quran itu suci, Quran itu bersih. Maka Tuhan sebut, la yasuhu illal mutahharun. Tidak dapat menyentuh, tidak boleh menyentuh Quran kecuali orang yang disucikan, dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka begitu juga hadrat Allah. Hadrat Allah tidak boleh dimasuki oleh orang yang kotor, orang yang keji, kecuali yang boleh masuk dalam hadrat Tuhan, berada dalam hadrat Tuhan, terangkan hijab, sentiasa hadir hati mengingat Tuhan. Orang yang bagaimana? Orang yang suci, bersih. Sebab hadrat Allah dipanggil hadrat mutahharah muqaddasah, la yadkhuluha illa al-mutahharun. Hadrat yang suci, bersih, tidak memasuki ke dalamnya kecuali orang-orang yang disucikan Allah, dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita kalau berkehendak dan berkeinginan untuk masuk di dalam hadrat Allah dan berada di dalam hadrat Allah, kena sucikan hati kita, kan, bersihkan jiwa kita daripada masih Allah, benda yang lain pada Allah. Hanya bagi ada Allah ya. Batu matlamat dan cita-cita orang arif hanya Allah. Suci bermasuk Allah. Batu dia dapat masuk dalam hadrat Allah. Allah Akbar. Itu maksud hadrat Allah Ta'ala. Jadi kembali balik kepada definisi ta'rif. Himmah itu iaitulah kekuatan tekanan atas terdorong hati pada menuju sesuatu dan berhadap hati dan tuju hati dengan sekalian kekuatan hati yang bangsa rohani. Jadi berhadap tuju kepada hadrat Allah Ta'ala. Jadi itu kan, itulah. Jadi nak masuk dalam hadrat Allah, kita kena apa? Kena sucikan daripada janabah, najis zahir. Adalah kita ikam syai'nu atau yang buat persoalan kaifa hayyadkhula hadrat Allah an anda lam tatatahar kaifa hayyadkhula hadrat Allah wa anta wa lam yatub min hafawati min ghafalatihi
min najasati ghafalatihi. Ada. Bagaimana seorang itu dapat masuk di dalam hadirat Allah sedangkan dia tidak bertaubat daripada segala kelalaiannya? Maka bila kita tengoklah syarat-syarat di dalam dia, artinya apa? Ulama umpamakan hadirat Allah itu umpama masjid. Maka orang yang berjunub haram, tidak boleh masuk berada di dalam masjid. Maka demikianlah orang yang berjunub, maksudnya orang yang lalai, tidaklah berada di dalam hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam kitab Tajul Arus, Syekh Ibnu Atha mengatakan bahwa junub itu dia ada dua makna. Ada janabah zahiriyah, ada janabah batiniyah, yakni zahir dan batin. Seperti mana junub zahir kita tak dapat masuk ke dalam masjid, maka seperti itu juga janabah batin kita tidak dapat memasuki di dalam hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita nak masuk di dalam masjid, kita kena ada wudu. Agar kita berjanabah, kita kena mandi mengangkat salat terlebih dahulu, baru kita boleh masuk dalam masjid. Bila mana kita masuk dalam masjid, di situ kita boleh melakukan berbagai amal ibadah, boleh i'tikaf, boleh baca Quran, boleh sembahyang, berzikir dan sebagainya, aktiviti amal ibadah. Seperti itulah. Bila mana kita berkeinginan berkehendak masuk di dalam hadirat Allah, maka kita kena sucikan diri kita ini daripada janabah nabiyah. Apa dia? Sucikan hati kita daripada yang dan air dan buat semua benda-benda kekeruan dunia. Hilangkan ke semua benda-benda yang lain daripada Allah Ta'ala. Hanya bagi ada Allah saja. Jadi barulah kita berada di dalam hadirat Allah, hadirat Allah Qadasah. Allahu Akbar. Itu baik. Itu ta'rifan atau definisi bagi himmat. Apa makna orang arif? Tengok dengan orang pula. Dan arif itu arif bagi orang arif pula. Dan arif itu ialah, jadi arifin jamak, mufradnya arifun. Nah, orang imam itu jamak taksir daripada mufradnya himmatun, himmatani, imam itu jamak. Al-arifin jamak dari jamak muzakkar salim, kan, jamak muzakkar salim. Dan arif ini juga dia ada jamak taksir dia, maka jamak taksir dia panggil urafa. Tapi yang urafa ini daripada perkataan arifun, sebab macamnya alimun ulama, hakimun hukama, karimun kurama. Ada pun alimun daripada perkataan alimun. Kalau alimun ulama, itu bukan. Kalau ulama dia daripada perkataan alimun, wazan fa'ilun pu'ala, alimun ulama.
Kalau urafa, ada perkataan arifun. Kalau arifun, arifun. Jadi arifun jamaknya ialah arifuna, arifina. Jadi apa makna arif? Kita ingat. Dia kata dan arif itu ialah orang yang mengenal ia orang. Kenapa? Kenal akan Allah. Nah, orang yang mengenal ia akan Allah, kenal itu dengan ma'rifat yang sempurna. Terbagi kenal dengan ma'rifat yang sempurna. Maksud ma'rifat yang sempurna di sini iaitulah membagi kenal dengan jalan syuhud, syauq. Seperti mana kita terangkan tadi, yaitu syuhud af'al Allah, yang asma Allah, sifat Allah, yang dan juga syuhud pada zat Allah. Jadi syuhud zat namanya iaitulah bagi syuhud zat dengan mana syuhud tiada yang mewujud sebenar-benar wujud, melainkan Allah jua yang mewujud, yang hakiki, yang sebenar-benarnya. Gitu. Itu bukan mana syuhud zat. Kita nampak hakikat zat. Ada hakikat zat tak dapat dilihat di dunia ini kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Sebab itu kita ada urai dalam beberapa uraian dulu ulama bahwa bila sebut makrifat yang sempurna, makrifat itu dapat jenis makrifat kan, jangan lupa yang makrifat yang tamu kita punya makrifat haqiqiyah. Makrifat yang kedua dipanggil makrifat iyaniyah. Makrifat yang ketiga dipanggil makrifat kasyfiyah. Makrifat yang keempat yaitu makrifat burhaniyah. Dia ada 4 jenis makrifat. Makrifat haqiqiyah. Ini tak boleh di dunia ini, dan boleh di dunia ini, dan boleh di akhirat. Tak boleh di dunia bagi kita, boleh di dunia bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada itu tak boleh di dunia, tak boleh. Tak boleh. Hanya Allah saja yang kenal, iaitu makrifat hakikat zat Allah. Tak dapat siapa pun mengenai hakikat zat Allah melainkan Allah. Allah juga dapat mengenai. Ada pun yang kedua dipanggil makrifat ayaniyah, itu kenal dengan sebab melihat dengan mata zahir, yaitu seperti mana yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Mi'raj. Maka yang ini khusus bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Jadi kita ringkasnya. Ada pun yang ketiga dipanggil makrifat kasyfiyah. Makrifat kasyaf itu mata buka mata hati. Ini boleh, tapi boleh buat dengan limpah kurnia Tuhan. Tuhan bagi kepada hamba. Yang keempat makrifat burhaniyah, makrifat dengan jalan dalil. Seperti kita mengaji sifat 20, Allah Ta'ala ada, bermula dalil kata ada Allah Ta'ala itu baru
Ini itu namanya burhan. Burhan itu maknanya dalil. Dan maka yang dimaksudkan dengan ma'rifah yang sempurna di sini hak mana? Yaitu hak ketiga tadi, yaitu ma'rifah kasyfiyah, ma'rifah dzauqiyah, ma'rifah khassah juga disebut di beberapa nama. Itu ma'rifah dengan jalan asal dapatan hati khusus dengan jalan kasyaf. Kasyaf itu maksudnya tersingkap mata hati, maka dia dapat musyahadah memandang Allah Ta'ala dengan mata hatinya. Anil amal. Nah, tengok detailnya, tengok lagi kita syarah hikam sufiyah. Nah, jangan kita tulis darah hikam sufiyah. Ulama membagikan ma'rifah itu kepada 4 bahagian. Ma'rifah haqiqiyah, ma'rifah ayaniyah, ma'rifah kasyfiyah, ma'rifah burhaniyah. Baik. Itu bila kita tahu dah apa pengertian iman, dan kita tahu juga apa ta'rifan arif, maka kita nak tengok apa pula cita-cita orang arif. Nah, tengok kita. Dan bermula himmat mereka itu arifin, orang-orang yang arif mengenal Allah Ta'ala dengan ma'rifah yang sempurna tadi. Apa cita-cita mereka? Ialah Allah Ta'ala jawab. Tiada lain pada Allah. Tak ada. Cita-cita mereka hanya Allah. Yang lebih utama sekali ialah Allah. Kita hari ini tak, kita kadang-kadang kita utamakan orang kaya. Oh, dia tu orang kaya, kita kena utama dia dulu lah, sebab dia orang kaya. Dia orang berpangkat jawatan, jadi kita kena utama dia dulu lah. Ada setengah orang kata tak, kita kena utama orang miskin dulu sebab dia miskin. Orang kaya tu tak apalah, dia kaya, utama orang miskin. Maka apa Quran kata? Quran kata, in yakun waliyan aw faqiran fallahu awla bihima. Jika seorang itu kaya ke miskin, kah yang lebih utama ialah Allah. Tak selalu kira kaya miskin, kita utamakan Allah, utama Allah dulu. Ang kaya ka, ang miskin ka, utama, wala utama hak Tuhan dulu. Apa Tuhan kata, apa Tuhan suruh, apa Tuhan cegah, legah, tegah, larang, utama Allah dulu. Terus itu kan baik. Itu Quran sebut. Tak ingatlah surah apa, ayat apa, tak ingat. Kita yang Quran. Iyakun waliyan aw faqiran fallahu awla bihim. Baik, dengan keduanya. Itu memang orang arif, memang mereka ialah Allah Ta'ala saja. Baik. Apa maksud? Kita bincang dulu beberapa perkara. Yang kata imam mereka itu ialah Allah jua, ya itulah tuntutan mereka. Kita lihat maksudnya tuntutan mereka, tuntutan dengan mana yang dituntut oleh mereka ataupun yang dicari oleh mereka, atau maksud tujuan mereka ialah apa? Ialah benar di dalam sifat kehambaan terhadap Allah.
dan mendirikan, melaksanakan hak-hak Allah. Itu maksud himmah mereka itu ialah Allah. Maksudnya apa? Yang dituntutan mereka ataupun yang dituntut, yang dicari oleh mereka, yaitu benar di dalam kehambaan mereka terhadap Allah. Sidqu fil ubudiyah, benar di dalam sifat kehambaan mereka pada Allah. Apa maksud? Yang menjadi hamba Allah semata-mata. Kami, tuntutan kami, matlamat kami, cita-cita kami, himmah kami ialah apa? Nak jadi hamba Allah semata-mata. Tak mau jadi hamba yang lain. Mana? Kerana manusia ni secara umumnya, bila mereka berjalan kepada Allah, kan? Berjalan kepada Allah, berjalan maksudnya beramal, berbuat ibadah, taat, khidmat kepada Allah, tetapi mereka nak syurga, nak pahala. Bila mana nak syurga, nak pahala, itu bukan as-sidqu fil ubudiyah. Faham tak? Itu bukan benar di dalam sifat kehambaan. Kerana orang yang benar dalam sifat kehambaan, dia tak mau hak lain, dia nak Allah. Itu benar dalam kehambaan. Macam yang kita, kalau kita buat contoh, kita benar-benar bersungguh-sungguh ikhlas dalam berkhidmat. Aku tak nak lain dah, aku nak khidmatnya. Bukan aku nak ganjaran, nak balasan, nak imbuhan, nak. Itu baru mana as-sidqu fil khidmah, benar dalam berkhidmat. Jadi kita buat ni tak kena. Tak, bukan tak kena. Kita tak sampai tahap tu lagi. Tapi kita berusaha ke arah itu. Ke arah itu. Sebab kita, mereka nak sampai tahap tu mereka mujahadah riyadhah berpuluh tahun. Baru mereka sampai ke matlamatnya. Kita baru 2, 3, 4 tahun mujahadah, tak sampai tahap ni. Kita buat cara kita lah. Kita khidmat juga, tapi itulah balik tak sampai tahap ni pak. Kan berkhidmat juga. Begitu contohnya. Tidak berharap apa-apa ganjaran, apa-apa balasan, apa-apa bayaran, balasan dan sebagainya. Itu baru nama as-sidqu. Itu dia pun nak Allah. Bukan kami nak syurga, bukan kami takut neraka, bukan kami nak kepada maqam, bukan kami nak pada karamah, bukan kami nak pada mukasyafah. Tak. Kami buat ni kerana Allah ya. Itu maksud himmah mereka itu ialah Allah jua, tidak lainnya. Maka benda ini disebutkan oleh Syekh Ibn Atta dalam hikamnya, penjahikan matan yang berbunyi matlabul arifina minallahi ta'ala as-sidqu fil ubudiyyati wal qiyamu bihuquqir rububiyyah. Jangan matan itu tengok syarah dia. Matlabul arifina minallah, matlab mana tuntutan yang dituntut, yang diingini oleh orang arif daripada Allah. Apa keinginan mereka, tuntutan mereka, pada tujuan mereka. As-sidqu fil ubudiyah, benar di dalam sifat kehambaan bagi Allah. Dengan makna apa? Aku buat khidmat, buat taat ini, semua yang aku buat ni, ibadat, taat, khidmat ni, hanya aku nak Allah ya. Aku bukan nak karamah, bukan nak mukasyafat, bukan nak maqamat. Hanya aku nak jadi hamba Allah ya. Itu baru benar di dalam kehambaan. Aku tak nak lain dah. Yang kedua, wal qiyam
melaksanakan, menunaikan bihuquqi rububiyah, dengan hak-hak atau tuntutan ketuhanan. Itu ya tuntutan arif Allah. Maka perkataan ini berdasarkan kepada ayat mana yang kata himmah mereka, cita-cita mereka ialah Allah wa tiada lainnya, ini yaitu berdasarkan pada firman Tuhan dalam surah Al-An'am kan ayat 91, yaitu ayat yang berbunyi Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Ayat Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Ayat itu kita akan baca ke depan dalam muka surat ke-4. Tengok ayat itu ada kan 5 baris daripada bawah telah berfirman Allah Ta'ala Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Al-An'am 91. Artinya katakanlah Allah, kemudian biarkan mereka itu manusia leka bermain-main di dalam kesesatan. Apa maksud? Jadi ulama sufi mentafsirkan ayat ini Qulillah, mana katakan olehmu, kata bahwa Allah, kata tu yakni dengan hatimu dan rohmu. Hati kita tu kata Allah, Allah, roh kita pula Allah, Allah. Jadi zikir hati kita adalah Allah, zikir roh juga Allah, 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 Allah. Kemudian kata ulama wa'rid amma siwa, hilangkan yang lain pada Allah. Bila kita sebut Allah, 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 lenyapkan yang lain pada Allah. Jangan bagi ada benda lain. Waktu hati kita sebut Allah, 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 ketika mana roh kita menyebut Allah, Allah, rid amma siwa, hilangkan, lenyapkan yang lain daripada Allah. Jangan bagi ada. Itu maksud Qulillah, katakanlah Allah, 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 hilang yang lain. Thumma, kemudian tengok Zarhum dengan mana utrukhum, kemudian tinggalkan manusia, tinggalkan mereka fi khawdihim yal'abun, yaitu bagi mereka bermain-main di dalam kesesatan. Maksudnya apa? Bermain-main dengan benda yang lain pada Allah. Biarkan orang ramai, biarkan orang lain sibuk dengan dunia mereka, sibuk dengan nafsu mereka, sibuk dengan keinginan mereka, syahwat mereka, sibuk dengan berbagai kesibukan. Biar mereka, asalkan kita dengan Allah. Mereka himmah kita ialah Allah. Faham tak? Jadi ketika mana ulama sufi mentafsirkan ayat ini seperti mana kita tafsir maka mereka ingkar. Ulama-ulama zahir mengingkari. Awak tafsir begitu tak kena tu. Maka ulama jawab kan, kullu unasin qad alima kullu unasin mashrabahum. Quran, Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, setiap manusia dia ada mashrab dia, setiap orang dia ada mashrab dia. Apa itu mashrab? Mashrab ni kalau kita terjemah mengikut kaedah mashrab
dipanggil isim makan. Dengan mana mata menu syurbin. Tapi pada perkataan syaraba yashrabu, kan minum. Jadi masyrab tempat minum mereka. Jadi kalau bahasa kita panggil apa? Minat, himmah, minat masing-masing. Jangan kita kawan ni orang tanya pasal apa yang suka pakai kereta apa Toyota. Sebab masyrab dia Toyota. Kalau dia kata, aku tak minat Toyota, aku minat Proton. Semua dia pakai Proton semua. Sebab masyrab dia Proton. Macam tu juga dalam banyak-banyak kedai makan kan kita. Pasal apa kita suka pergi kedai makan tu ya. Contoh, dalam banyak-banyak kedai orang panggil tepi jalan tu jual ayam nyok. Pasal apa kita cari ayam nyok abang sadu? Contoh saja. Sedangkan banyak orang jual ayam nyok, kau ni jual minyak nyok, minyak nyok pun ada. Ayam nyok, kau ni pun jual ayam nyok. Semua ayam nyok siapa ni? Pasal apa kita suka pergi beli kat abang sadu? Ya, pasal dia sadu. Ini contoh saja. Nak kata minat. Minat seorang tu masing-masing dia ada hemah dia. Bila hemah dia kepada satu benda tu, dia akan pergi ke situ saja. Dia tak akan pergi ke lain lah. Faham tak? Macam tu, kalau seorang tu dalam banyak ayam teh ada, kopi ada, ikan ada, yang apa lagi, es krim mokti pun ada. Pasal boleh suka pergi kat mokti. Dia tak mau pergi lah tempat lain. Itu masyrab dia. Himmah dia, minat di situ. Jadi orang sufi, mereka ada masyrab mereka, tempat minum mereka. Kan? Maka mereka memahami isyarat-isyarat mereka. Kerana faham mereka ini faham yang daqiq, dalam, halus. Isyarat mereka, isyarat yang halus. Tidak seperti ulama zahir. Orang zahir dia hanya tengok zahir. Macam kan seorang yang ahli seni. Orang yang seni dia tak akan tengok lukisan tu, tapi dia tengok di sebalik lukisan tu, panggil kesenian. Halusnya lukisan ni. Orang yang hanya ahli zahir dia tengok apa tulisan ni, conteng, tapi rega 100,000. Orang tak faham isyarat yang ada dalam lukisan. Faham tak? Itu contoh. Jadi batu jangan kita keriting, jangan kita iktiraf jalan sufi. Mereka memahami dalam, memahami ayat ini. Qulillah, katakanlah Allah, summa tharhum fi qawdihim yal'abun. Kemudian biarkan manusia itu sibuk dengan kelalaian mereka, kesesatan mereka dengan hemah mereka masing-masing. Hemah kita ialah Allah. Ini himamul arifin yang Allah Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran. Itu satu contoh ayat-ayat lain banyak lagi yang akan datang insyaAllah. Baik, yakni himmah mereka itu kepadanya qasida. Situ dulu. Allahu Akbar. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam alaihi. Allahumma aftah alaina hikmatahu wa yashur alaina rahmataka. اللهم اجعل جنة مشكورا وتفضل على من التوكل سبحان الله
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي العقاب حسنة وصلى الله وسلم عليه والحمد لله.